Dalam mata kami, kehidupan menjadi terumbang-ambing walaupun hanya seorang ahli keluarga yang terus.
常说发高发高越发越高，thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encik Ashraf dah ada? Ya, saya. Okey, Boleh kita dengar? test dulu. Okey. Okey. Alhamdulillah. Okey, Encik Ashraf cuba share screen. Test dulu. Saya rasa dah jadikan Encik Ashraf sebagai co-host dah tu. Sepatutnya boleh. Boleh nampak tak? Okey, nice. Nampak. Okey. Okey. Okey, boleh dah. So, saya rasa orang baru sikit ni. Maybe dalam lagi 5 minit lah kot kita start eh, Cik Ashraf. Boleh, boleh, boleh. Okay, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang semua. Saya nak test dulu participants. Kita punya peserta dah ada ke? Boleh tak bagi bahagian chat? Adakah anda dah bersedia untuk kita punya program hari ini? Tolong tulis di bahagian chat. Saya sudah bersedia. Saya nak cari mana chat dia. Okey, cantik Ain. Okey, yang lain? Peserta yang lain, adakah anda semua bersedia?
Bersedia ke? Bersedia sangat. Nah, sabar. Mula-mula dah minta link kehadiran. Sabar ya. Okey. Link kehadiran tu hujung sekali. tulis dekat bahagian chat. Saya telah bersedia. Saya bersedia sangat. Saya nak check dulu. Sekarang ni ada 136 orang. Kita tunggu sikit lagi. So hari ni kita ada webinar Size Max seri ke-9 untuk pelajar saya. Kita akan ke start pertama dulu, lepas tu baru kita akan ada kelas yang sebenar. So terima kasih atas kunjungan ataupun kehadiran semua peserta pada hari ini untuk mendapat ilmu yang saya rasa bermanfaat lah untuk semua orang hari ini. Okey, 153 orang. Sikit lagi, saya nak naik sikit lagi supaya meriah sikit kita punya program. Intan kata yay, Safia kata bersedia sangat doktor. Okey, yang lain, ni baru 15 orang ni baru dah bersedia. Ada 100 orang. Adakah anda dah ready? Ready ke ready sangat? Tulis dekat bahagian chat. Adakah anda ready atau ready sangat? Saya expect lah kita muda lagi dari 2 minit. Cantik, Haikal kata ready sangat. Hui Queen pun kata ready sangat. Cantik. Cantik. Bagus, bagus. Terima kasih. Sementara kita nak tunggu lebih ramai lagi peserta. Jom kita chat-chat dulu kat sini. Hari ini program kita tak lama. Kita peruntukkan lebih kurang 1 jam sahajalah sehingga 6 petang untuk webinar SESMED siri ke-9. Okey. Okey, 5-4 minit dah. Lagi 1 minit sahaja saya akan mula. So, jom get ready. Panggil kawan-kawan lagi untuk join kita punya program pada petang ini. Text diorang kita punya program supaya lebih ramai orang boleh masuk dan dapat manfaat daripada perkongsian kita pada hari ini. Okey. Saya pun lupa nak forward dekat grup-grup. Okey. So, 5 minit. So, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Selamat petang semua. Hari ini ialah hari kita adakan webinar SESMED siri ke-9. Sebelum ni 8 siri dah kita anjurkan sepanjang tahun 2022. Dan Alhamdulillah ini webinar siri ke-9 dan pertama kali saya menjadi moderator untuk kita webinar pada kali ini. Tajuk webinar hari ini ialah manfaat Go E-commerce untuk usahawan siswa. Bukan sahaja usahawan siswa boleh join, bukan siswa pun boleh join juga sebab ini ada dua-dua pun boleh dapat manfaat ini. Yang saya hormati, saya percaya saya punya bos saja kat sini, Tuan Pengarah UKM SESMED, Profesor Majlis Dr. Azuddin Yaakob sebagai pengarah UKM SESMED dan juga semua diri berhormat lah jika ada, dan juga pelajar-pelajar yang disayangi, dan juga of course kita punya penceramah pada hari ini. Izinkan saya untuk perkenalkan penceramah pada hari ini, iaitu Encik Muhammad Ashraf bin Rahmat, merupakan project lead for Go E-commerce dan CPD program. Okey, cuba test dulu Encik Ashraf, okey tak? Encik Ashraf sihat? Assalamualaikum, selamat petang. Alhamdulillah, terima kasih. Encik Ashraf sihat ni hari ni? Alhamdulillah, sihat. Okey, Encik Ashraf, kalau kita dia punya baju tu, beliau daripada MDEC. MDEC tu merupakan Malaysian Digital Economic Corporation. Buat siapa yang tak tahu, kejap lagi beliau akan cerita sedikit sebanyaklah apa itu MDEC, apa peranan dia dalam ekosistem keusahawanan di Malaysia. So basically saya nak terangkanlah sedikitlah. Saya ada sedikit berkenaan dengan MDEC. MDEC merupakan agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Digital Malaysia yang telah menerajui pertumbuhan ICT dan ekonomi digital di Malaysia lebih daripada 26 tahun, dan MDEC telah ditubuhkan 1996 yang merupakan agensi utama untuk melaksanakan inisiatif MSC Malaysia. Okey, misi MDEC ialah untuk memacu ekonomi digital melalui inisiatif pemangkin yang berimpak tinggi, pelaburan strategik dan mapan serta dasar yang inklusif. Dan visi MDEC ialah untuk menjadikan Malaysia sebagai hub pilihan utama untuk peniagaan dan bakat digital bertaraf punya. Okey, so tanpa buang masa, saya persilakanlah Encik Ashraf memperkenalkan diri dan juga mungkin boleh cerita sikit apakah peranan MDEC dalam ekosistem perusahaan kecil dan sederhana di Malaysia. Silakan Encik Ashraf.
Okey, terima kasih Dr. Azri atas perkongsian sedikit bercerita tentang latar belakang MDEC. So, terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Saya Muhammad Ashraf bin Rahman. Saya adalah pengurus projek bagi Go E-commerce Platform dan juga Continuous Professional Development which is kita panggil CPD. So, kita dekat MDEC ni macam Dr. Azri bagi tahu tadi, kita ni dah jadi hub. Okay, nak jadi kita ni, MDEC ni kalau boleh kita nak jadi center, tempat rujukan bagi terutama sekali bagi pengguna-pengguna digital lah, orang kata kan. MDEC ni boleh kita fahamkan di MDEC digital kan. Okay, so kita di bawah MDEC seperti yang seperti saya maklumkan tadi, kita di bawah MDEC ada satu program, okay, which is sekarang ni di bawah Division Digital Enabler. Saya sendiri adalah salah seorang daripada program kita panggil e-usahawan. Okay, mungkin ada peserta pada hari ini mungkin dah pernah dengar e-usahawan program. Sebelum ni dikenali sebagai e-usahawan mikro, e-usahawan siswa dan juga ada satu lagi kita panggil PERDAS. Okay, so di bawah ketiga-tiga program ni, di bawah satu payung yang besar kita panggil dia adalah entrepreneurship, digital entrepreneurship. Okay, ataupun di keusahawanan digital. Okay, so apa yang kita boleh dapat daripada program-program di bawah keusahawanan digital ni? So, macam-macam di pihak MDEC ni kita dah develop. Salah satunya yang memang hangat ataupun memang orang kata wajiblah kita punya pengguna ataupun peserta-peserta yang join kita punya program ni, iaitu Go E-commerce Platform. So ketiga-tiga program ni disupport oleh satu sistem lah, macam kita nak share hari ni, iaitu Go E-commerce Platform ni menjadi satu platform ataupun panggil platform dalam talian yang menyediakan panduan komprehensif untuk usahawan mikro dan juga PKS lah yang berminat ingin lagi mengembangkan lagi perniagaan mereka melalui cara digital. Ya, okay, so saya boleh teruskan ke ataupun saya boleh share terus screen saya? Boleh eh? Okay. Izinkan saya nak share screen sikit. Saya nak cerita latar belakang tentang Go E-commerce ni. Okay. Boleh nampakkan screen saya? Okay, baik. Okay, so macam saya cakap tadi, Go E-commerce Platform ni adalah sistem yang menyediakan maklumat ataupun pengaturan mengenai tentang e-dagang untuk menolong para usahawan dekat luar untuk mendapatkan ilmu berkaitan tentang digital. Kata sekarang ni nak belajar pun sekarang ni di hujung jari kan, tak semestinya nak kita kena attend satu kursus ataupun kelas. Okay, so apa yang boleh didapat dekat dalam Go E-commerce Platform ni? So di antara empat komponen utama yang ada di dalam Go E-commerce Platform ni, kita ada belajar atas talian mengenai e-dagang. Okay, saya percaya kat sini ada di antara student UKM yang dah pernah gunakan Go E-commerce Platform. So you dah tahu dah apa yang ada dekat dalam Go E-commerce Platform ni kan. First, kita ada belajar atas talian ni, kita panggil dia secara mudahnya kita panggil dia LMS lah ataupun Learning Management System. Boleh saya katakan dalam bahasa Melayu yang mudah nak faham adalah belajar secara kendiri. Okay, ini adalah kita punya pembelajaran secara sendirilah, maksudnya kat rumah boleh belajar, dekat dalam LRT, semuanya boleh boleh digunakan, boleh diakses secara di hujung jari saja. Okay, so bila kita belajar atas talian ni, for sure lah kita boleh dapat sijil. Okay, nanti saya akan tunjukkan semua komponen-komponen yang kita tawarkan dekat dalam Go E-commerce Platform ni, saya akan tunjukkan dekat mana peserta-peserta pada hari ni boleh dapatkan. Okay, so seterusnya kita ada juga apps untuk mencatat penjualan RME dagang. Ini adalah kita punya bookkeeping. So bila kita nak berniaga, kita kena ada satu proper proper track kita punya sales, cash in and cash out. So kebiasaannya kita tengok purata lah, kita tengok daripada program-program MDEC yang telah anjurkan, kita tengok usahawan dekat Malaysia ni masih lagi menggunakan kaedah secara tradisional untuk record dia punya hasil penjualan. Ada yang kita punya PKS ataupun pengusaha mikro ni, diorang still lagi track diorang punya orang panggil apa sales tu secara dekat buku, ada yang track gunakan Excel. So kita di pihak MDEC, kita develop sistem Go E-commerce Platform ni sekali dengan kita punya bookkeeping. Okay, macam mana bookkeeping ni, macam mana rupa bookkeeping ni, nanti saya akan tunjukkan dekat dalam sistem Go E-commerce tu. Macam mana boleh Go E-commerce ni bantu
untuk mencatat hasil penjualan tuan-tuan puan-puan pada hari ini. Okey, seterusnya kita ada video dan webinar e-dagang yang terkini lah. So seperti yang sedia maklum dekat MDEC ni ada macam-macam program. So semua video dan juga webinar ataupun event yang telah kita anjurkan, kita masukkan video-video tersebut dekat dalam Good Commerce Platform supaya peserta-peserta kita ni yang mana tak dapat nak join kita punya program dapat tengok semula lah video-video tersebut dekat dalam Good Commerce Platform. Okay, so seterusnya saya nak share sikit daripada tahun 2015 sampai 2022 kita ada lebih 507,000 MSME yang telah berdaftar dekat dalam Good Commerce Platform. Okay, ini adalah saya rasa pencapaian yang sangat yang kita boleh banggakan lah. So makna kata kat sini banyak dah usahawan kita ni dah celik dah untuk nak dapatkan ilmu berkaitan tentang keusahawanan digital. Okay, so kita ada lebih daripada 2,800 MSME yang actively menggunakan Good Commerce Platform ni. Terutama sekali aktifnya student-student daripada universiti dan juga TVET. Dalam yang seperti yang saya nak share sikit, kita punya Good Commerce Platform ni kita integrate dekat dalam syllabus IPTA di seluruh Malaysia. Okay, so mostly student-student kita memang menggunakan Good Commerce Platform ni. Diorang belajar LMS, mendapatkan modul-modul, belajar modul berkaitan tentang keusahawanan digital dan juga menggunakan kita punya bookkeeping. Okay, so memang aktif lah kita punya student daripada seluruh Malaysia ni menggunakan Good Commerce Platform ni. Okay, so mungkin ada student pada hari ni, sebelum ni masa time diploma ke ataupun matric ke, sebelum ni pernah register Good Commerce Platform ni, mungkin dah biasa ataupun dah pernah buka lah. Dah tahu macam mana nak gunakan Good Commerce Platform. Okay, so seterusnya saya nak share sedikit. Ini adalah kita punya modul keusahawanan. Ini adalah yang special sikit saya nak share. So modul keusahawanan kita ni kita telah develop saya ada 100 lebih modul yang kita telah develop bersama dengan kita punya subject matter expert dan juga pihak industri sendiri seperti seperti saya ceritakan sikit, kita punya pihak industri yang telah terlibat seperti Lazada, Shopee, Facebook telah membantu kita membangunkan modul keusahawanan digital ni. Bersama-sama dengan subject matter expert kita lah. Subject matter expert kita ni terdiri daripada pensyarah-pensyarah daripada seluruh universiti di Malaysia. Okay, so apa yang modul yang ada? So modul yang ada seperti yang kita boleh tengok kat sini, ada modul business management, ada financial management, ada SEO, copywriting, creative content, Facebook, Instagram, website. So ada macam-macam yang kita telah develop untuk kita punya modul. Okay, so modul ni pula terdiri daripada tiga kategori lah, tiga level, which is pertama adalah digital commerce, kedua adalah e-commerce dan seterusnya ada cross-border commerce. Okay, so semua modul-modul ni kita telah develop bersama-sama dengan subject matter expert kita. Kita masukkan semua modul 100 lebih ni dekat dalam Good E-commerce Platform dan modul-modul ini boleh didapati secara percuma. Okay, tiada sebarang bayaran dikenakan. Okay, so sekarang ni memang pihak MDEC ni cuba sedaya upaya membantu untuk para usahawan kat luar dapatkan modul-modul terkini, nak belajar macam mana nak gunakan Facebook, macam mana nak berniaga dekat Instagram. So kalau kita nak berniaga tak ada ilmu pun tak boleh juga kan. So kita sediakan modul-modul ni and then di pihak MDEC juga kita cuba update modul ni staggeredly lah, berperingkat setiap tahun. Sebab kita kena faham perubahan ataupun perubahan lah orang kata kan, perubahan sesuatu sistem tu secara cepat. Sebagai contoh, katakan kita berniaga dekat Facebook kan. So katakan berniaga Facebook, hari ni kita tengok button dekat atas, esok lusa mungkin button dah berubah, mungkin dah tak ada button dah dekat page tersebut. So kita di pihak MDEC ni kita cuba membantu untuk updatekan kita punya modul ni every year. InsyaAllah untuk para kita punya pengguna ni dapat maklumat yang terkini lah. Kita tak nak ada kita punya modul-modul ni dah obsolete. Okay, sebab kadang-kadang ada juga pesyarah cerita kat kita kan, bagi tahu dekat kita, feedback kat kita, ada student lagi advance daripada pesyarah. So kadang-kadang pesyarah bila nak rujuk kat kita punya modul ni kan, kadang-kadang kita tak nak lah modul ni dah obsolete kan. Sebab student ni lagi advance daripada pesyarah, diorang lagi banyak explore kan. Okay, so pasti ada yang tertanya-tanya, mungkin ada ke modul sekarang ni orang, saya nak share sikit, sekarang ni tengah trending selain daripada berniaga dekat Facebook, berniaga kat Instagram, sekarang ni trending orang berniaga kat TikTok. Betul tak? So berniaga kat TikTok ni insyaAllah kita di pihak MDEC kita sedang
sedang cuba membangunkan bersama-sama dengan pihak TikTok. Kita dalam proses lah nak membangunkan modul berkaitan tentang TikTok. Saya tahu TikTok ni memang tengah in. Semua orang tanya macam mana saya nak belajar tentang TikTok. InsyaAllah nanti kalau dalam masa terdekat ni ataupun this year ataupun next year, insyaAllah kita akan bangunkan modul berkaitan tentang TikTok. Okay. So seterusnya, let's check. Okay, ini adalah kita punya macam saya cerita tadi lah. So modul-modul ni adalah diperakui oleh badan antarabangsa daripada Ofqual daripada kat UK. Officer Examination Qualification. Saya tak ingat lah Ofqual lah daripada UK. Okay, so kita punya modul ni disokong oleh lebih daripada 127 jururawatan bertauliah. Ini di bawah program e-usahawan mikro. Dan kita ada lebih 1,477 pesyarah yang telah dilatih seluruh Malaysia lah. Kita dah onboardkan semua pesyarah ni. And then kita ada 28 orang pakar mata pelajaran ini yang saya bagi tahu tadi yang kita punya subject matter expert lah. So 28 orang ni membangunkan kita punya modul. Seterusnya kita ada 550 IPTV dan juga TVET yang terlibat menggunakan kita modul dan juga Good E-commerce platform. Seterusnya ini adalah piramid yang saya cerita tadi. Kita ada tiga level kan. Satu level pertama adalah get found di internet. Nombor dua ini adalah berkaitan tentang jualan dan juga transaksi dalam talian. Seterusnya export lah. Okay. Seterusnya, okay, saya kalau macam mana nak guna Good E-commerce platform ni, saya lebih suka sebenarnya mengajar ataupun saya nak sharekan secara orang kata secara teknikal lah, terus live kan. Okay, bagi sesiapa yang tengah buka laptop, kalau nak follow dengan saya sama-sama nak gunakan Good E-commerce platform ni, boleh try buka browser sama-sama dengan saya. Okay. Peserta pada hari ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh type dekat Google, boleh cari Go E-commerce Jara MDEC. Sebab kalau type Go E-commerce ni kadang-kadang ada few ads kat atas tu kan, takut confused. Boleh type Go Jara E-commerce MDEC. So boleh klik yang button pertama, go-e-commerce-mdec. Klikkan pilihan yang pertama ni. Once you click, you akan nampak kita punya main page lah. So kat sini ada banyak informasi berkaitan tentang apa itu Go E-commerce, apa yang you boleh belajar, modul-modul apa yang you boleh dapat dekat dalam Go E-commerce platform ni, apa kita punya event dengan news dan kita punya campaign. Ini last year. Kita ada campaign bersama dengan pihak TikTok, kita ada buat hashtag makan lokal. Seterusnya kita ada juga success story daripada program-program yang telah kita anjurkan di bawah program e-usahawan. Okay. So macam mana nak guna Go E-commerce platform ni kan? So sebelum kita boleh login, macam biasalah kita kena register terlebih dahulu. So dekat atas ni kita nampak button about community campaign, our trainer and register. Boleh klik button register dan isikan ini adalah kita punya new account registration form lah. Okay, boleh klik identification type number, isikan 12 digit number. Kalau international student, you may key in the passport number and then key in je. You punya, let's say kalau you pilih IC number, you just key 12 digit number, letakkan email, letakkan password, full name ni, I will advise that you key in you punya nama penuh. Sebab dekat MDEC ni kita banyak program lanjutan. Kalau berkemungkinan besar tuan-tuan dan puan-puan terpilih daripada program lanjutan kita ni, kita akan tengoklah, kita akan try, mungkin kita akan invite secara atas talian ataupun kita invite secara email ataupun kita hantar SMS lah. Okay, make sure letakkan nama penuh seperti di IC, letakkan postcode, alamat rumah, nombor telefon and then boleh pilih bawah role student lah. Kalau untuk student universiti, boleh pilih under student universiti ataupun kalau student micro ataupun bukan student universiti, boleh pilih under micro lah. And then tickkan tiga button PDPA and then klikkan button register. Okay, bagi sesiapa yang hari ni cuba register, kalau kat sini bagi kalau dekat bahagian identification card number ni bagi tahu this user have been registered under this system. So mana kata kat sini you dah ada account dekat dalam Good E-commerce platform. So you tak boleh register yang baru. Kita dekat pihak Good E-commerce ni, kita hanya benarkan satu user, satu account sahaja. Sebab kita tak nak ada redundant data, sebab kita akan report lah, kita akan bagi tahu kita punya kementerian berapa dah jumlah total participant kita dah register dalam Go E-commerce kan. So kita tak nak ada redundant data. Okay, kita nak track you punya progress pun lagi mudah, satu account sahaja. So kalau ada 2-3 account dah jadi susah kan.
Okay, so no worries. Kalau sesiapa yang dah ada account, you boleh guna Go E-commerce platform macam biasa saja. Okay, seterusnya kalau dah berjaya register, boleh klik button login and then key inkan you punya username, password, and then kalau gunakan laptop ataupun device sendiri, boleh tick button remember me and then klikkan button login. That's it. Kalau katakan ada problem, katakan dah ada account tapi lupa password ke lupa email, boleh klikkan button forget password dan juga forget email. Yes, mostly student selalu dah lupa password dan lupa email kan, sebab you guys tendently ada few email ataupun ada few password kan. So saya faham mungkin ada yang dah lupa, tak ingat password everything semua, tak apa. Nanti saya akan ajarkan macam mana nak email kat kita punya pihak support untuk bantukan dapatkan balik semula akaun tuan-tuan dan puan-puan. Okay, and then boleh klikkan button login. Once dah berjaya klik button login, ini adalah kita punya homepage. So ada tiga button utama. Okay, so tadi saya masa awal tadi saya ada cerita empat komponen utama yang kita boleh dapatkan dekat dalam e-commerce platform. Untuk hari ni, saya nak highlight dua komponen utamalah. Satu adalah kita punya modul LMS kita ataupun belajar secara atas talian. Kedua adalah kita punya bookkeeping. Okay, untuk usahawan ni saya rasa dua perkara ni penting dululah yang boleh kita dapatkan dekat dalam Go E-commerce platform. First, saya akan tunjukkan dulu dekat mana bookkeeping kita and then barulah kita akan belajar kita punya modul-modul. Okay, first boleh klikkan button berwarna hijau ini. So bila dah klik button warna hijau ni, dia automatically akan masuk dekat button My Business. Okay, so ini adalah kita punya bookkeeping. Sebelum kita boleh menggunakan bookkeeping kita, kita kena update dulu kita punya My Profile. Macam biasa, macam kita gunakan Facebook, kita kena set upkan kita punya account terlebih dahulu, betul? Okay, so macam mana nak set up account tersebut? Okay, boleh klikkan button dekat atas ni, ada satu button My Profile. Klikkan button My Profile dan update personal information. Saya percaya student yang dah gunakan Go E-commerce platform ataupun student daripada UKM sendiri dah pernah gunakan Go E-commerce platform ni, dekat bawah ni mesti you all dah pernah update personal information ataupun kita punya institution's information. Okay, so untuk hari ni tak apa, yang tu kita abaikan terlebih dahulu. Kita fokus untuk dua komponen utama kita punya bookkeeping dan juga LMS. Okay, bagi yang nak update personal information, dekat sini ada button edit. Boleh klikkan button edit dan update je semula. Okay, boleh betulkan balik email ke IC ke phone number. Okay, sebabnya maklumat ni boleh saya katakan penting, sebab macam saya cerita tadi, kita ni macam-macam program lanjutan. Kalau kita tengok persesuaian untuk kita hantarkan ke program lanjutan, kita akan tengoklah daripada sini, daripada data-data peribadi tersebut. Jangan risau, data peribadi ni kita takkan share dengan mana-mana third party lah. Jangan risau, Go E-commerce platform ni di bawah siliaan MDAT lah. So don't worry, okay? Tak perlu ragu-ragu. Okay, so macam dekat bawah ni yang boleh nampak ada completed online training kan. So nampak tak kat sini ada download certificate. Ni nanti saya akan tunjukkan macam mana nak dapatkan kita punya modul-modul ni. Okay, so kalau dah berjaya, dah boleh sekejap. Okay, dah update personal information. So kita nak gunakan bookkeeping kan. So sebelum boleh kita guna bookkeeping, kita kena update business profile. Okay, dekat atas, bahagian atas ni ada personal profile dan juga business profile. Klikkan business profile and then terus update je berkaitan tentang profile, business profile masing-masing. Boleh klik button edit. Okay, key inkan company name. Kalau ada company registration number, key inkan. Kalau tak ada, just letak NA, not available. And then identify you punya type of business, business category. Katakan you berniaga sejak produk makanan, dia akan fall into F&B, okay, food and beverage. Okay, katakan okay, sini ada selalu banyak soalan kita punya usahawan tanya, saya ada lebih daripada satu produk kita nak berniaga, saya berniaga. Okay, sekarang ni Go E-commerce platform hanya benarkan satu account, satu business sahaja. Sebab masa kita develop sistem ni, kita nak tengok macam mana penggunaan kita punya user. Okay, so kita lately ni, since daripada 2019, saya memang dapat banyak feedback. Ramai kita punya user berniaga lebih daripada satu produk. So insyaAllah nanti in the future,
kita berkesempatan untuk develop ataupun kita enhancekan kita punya sistem ni, kita mungkin akan buat penambahbaikan lah. Untuk untuk waktu sekarang ni hanya kita benarkan untuk bisnes, satu bisnes sahaja. So antara banyak-banyak bisnes tersebut, tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih bisnes yang utama lah. Mana kata kat sini bisnes yang yang paling utama yang yang tuan-tuan dan puan-puan berniaga. Okay, and then key in-kan je lah macam biasa. Saya rasa ni very simple, straightforward je. And then submit. Okay, so dah update personal profile, dah update business profile, seterusnya barulah kita boleh guna kita punya bookkeeping. So dekat mana bookkeeping? Macam tadi, bila kita klik biru, dia akan terus pergi dekat button My Business. Klikkan button My Business. So ini adalah bookkeeping kita. Dekat sini sebagai contoh je, saya pun dah tak ingat dah. Okay, ini sebagai contoh, ini account saya. Okay, sebagai contoh, dekat sini you all boleh tengok filtrations kat atas ni kan. So you boleh filter, you nak track you punya sales dengan juga you punya expenses secara monthly dan juga yearly performance based on whatever yang you key in dekat atas filtration sini lah. Okay, so sesiapa yang belum key in lagi, saya rasa dia tak akan keluar ni lah. Macam mana nak keluar, pie chart ni akan keluar based on you key in you punya ad transitions ni. Okay, so dekat bawah ni ada dua bahagian, iaitu ad sales dan juga ad expenses. So kita di pihak MDEC, kita tak ada advance untuk bookkeeping. Kita hanya ada basic track you punya ataupun you nak monitor you punya expenses ni. Sebab kita kena faham ada setengah user kita ni very basic. So kita ni di pihak MDEC, kita nak bantu untuk track cash in and cash out sahaja. So saya pun dah terima banyak feedback, kita dah terima banyak banyak user kita memerlukan yang advance sikit, tapi tak apa, still lagi boleh guna. Saya akan share sedikit perkongsian ataupun pengalaman student daripada Mara. Nanti saya akan sharekan sedikit sebentar nanti. Okay, so bagi usahawan yang dah buat perniagaan, yang dah melakukan sales dan juga expenses, you nak track ataupun you nak recordkan you punya hasil penjualan tersebut. Mungkin sebelum ni, mungkin you record secara manually atau you tulis kat buku ke ataupun you letak kat Excel you sendiri, mungkin boleh, tak ada masalah pun sebenarnya. Tapi problem dia bila katakan you key in dekat Excel kan, kadang-kadang file tu mungkin boleh terpilih ataupun korap kan. So dah hilang you punya record tersebut. So kita dekat e-commerce ni, kita bantu develop ni supaya you boleh simpan you punya transitions ni, sales dan juga expenses ni secara online. Okay, dah mudah. You klik dekat ujung jari dia, you nak tengok you punya sales, nak track you punya ni balik semula, you boleh tengok dekat dalam sistem saja. So everything you simpan secara online. Okay, so bookkeeping ni pun saya nak bagi tahu, Go E-commerce platform, semua yang kita sediakan dalam ni adalah percuma. Sebab ramai yang takut macam kena bayar kot ni sistem ni kan, kita dah develop. So tak ada, di pihak MDEC kita memang tak ada kenakan sebarang bayaran. So semua ni boleh didapati secara percuma. Okay, dia terpulang kepada user tersebut nak guna. So basically memang student, universiti memang menggunakan kita punya transitions kan. Dia orang tak ada proper, dia tak adalah bayar satu sistem yang advance untuk track dia punya sales kan. So dia guna yang very basic macam ni pun should be tak ada masalah pun sebenarnya. Okay, so macam biasa ad sales ni you, ni saya tunjuk contoh sekejap je lah sebab kita sesi ni sejam je. Saya tak boleh go advance. Okay, saya contoh tunjukkan sedikit. Kalau you nak key in you punya sale, nak track you punya sale, you boleh klik lah. You boleh identify you punya transition type tu secara offline ataupun online. Katakan you buat secara online, you klik online. And then you identify marketplace you, katakan you buat dekat, you berniaga dekat Facebook. Okay, kebiasaannya student ni, student-student universiti lah, kebiasaannya diorang ni tak ada produk. Bukan owner produk lah kebiasaannya. Diorang biasanya jadi agent ataupun dropship. Shopee tak ada masalah pun. Kalau you agent ke dropship ke, you still boleh gunakan benda ni untuk you punya track you punya cash in and cash out. Okay, so marketplace ni let's say lah, katakan you berniaga dekat Facebook. So dia fall into social media. And then you key in kan dia, katakan you click icon calendar ni, you klikkan katakan semalam lah you buat. And then you key in je amount RM100. And then you letak dalam description, katakan you jual keripik pedas ke, siapa user, berapa quantity ke apa, description you letaklah terpulang. Okay, and then you submit. Okay, sama juga dengan expenses. Very straightforward, macam tu je. Setiap kali you nak key in,
katakan setiap kali you buat sales, okay dah buat sale lah hari ni, before end of today ni you nak update you punya sale, you log in dekat dalam e-commerce and then you update kat sini saja. Okay, saya selalu galakkan kita punya pengguna ni jangan buat lamsam. Tak ada masalah pun sebenarnya, ada user kita di hujung bulan sahaja dia login ke e-commerce platform, dia update. Dia, ada setengah user kita update sekali amount tu sekali banyak, maksudnya total bulan tersebut. Boleh, tak ada masalah pun sebenarnya, itu pulang kepada individu tersebut. Tapi bagi saya lagi cantik kalau you key in setiap transition yang berlaku. Baru you boleh nampak pie chart you nak buat, you nak buat reporting ke, you nak buat statistik ke, lagi cantik sebenarnya kalau you pecahkan you punya sale tersebut. Tak ada masalah pun, ni dia terpulang kepada pengguna. Kita dekat kita di pihak MDEC, kita tak letakkan sebarang syarat lah, ni terpulang. Okay, another hot question yang selalu user kita tanya. Saya takutlah nak update sale saya dengan expenses, takut nanti pihak LHDN kejar. Selalu sangat orang tanya and takut nak bagi nak gunakan Good Commerce platform ni. Saya bagi tahu kat sini clear, kita di pihak MDEC kita tak ada kena mengena dengan pihak LHDN. So whatever transition yang you key in kat sini, jangan risau, kita tak ada sharekan sebarang maklumat ni dengan third party. Okay, no worries. You boleh gunakan Good Commerce platform ni secara percuma lah, maksudnya you boleh guna, jangan risau, kita tak ada kena mengena dengan pihak LHDN. Okay, sebab ada user kita takut nanti kena kejar pula, nak kena bayarkan tax kan, ada satu isu pula. So tak ada, jangan risau, tak ada kena mengena dengan pihak LHDN. So boleh guna secara free je. Okay, so update boleh terusnya, update sama juga dengan expenses, sama je, very straightforward. Tak ada masalah, isi je, stay dengan juga expenses. And then dekat mana nak tengok total yang kita dah key in sales, nak track balik kan bulan-bulan sebelumnya tengok. Okay, boleh klik dekat bahagian bawah ni, ada report. Okay, belah kanan ni ada view your sales dan juga expenses. Boleh klikkan button ni. Dekat sini lah nanti akan keluar you punya transition list, whatever yang you dah key in. Ini sebagai contoh je lah. Ni saya punya account ni contoh saja. Okay. So dekat sini you boleh tengok balik business name you, bila yang you dah buat date tersebut, you buat secara online ke tidak, kalau ada marketplace. Okay. And then you boleh tengok total sales you, and then macam ni lah. Seterusnya kalau you ada masalah ke apa nak edit balik semua, boleh klik button edit. Okay. And then you boleh extract report ni secara dalam bentuk CSV. Tu dah mudah dah kerja you. Tak payahlah you nak buat manually, nak buat table balik semula dan semua kan. So sistem ni dah tolong bantu, dah katakan you nak report dan generate dalam bentuk PDF pun tak ada masalah, dia akan bantu dalam boleh klik je button download and print. Okay, saya nak share sedikit satu daripada kita punya feedback daripada student Mara, aku tak tahu saya. Saya pun tak ingat dah lama dah ni. Student ni gunakan kita punya bookkeeping untuk apply grant. Okay, sebab kena faham, student ni kadang-kadang mostly of student ni diorang tak ada satu account business ataupun dekat bank kan, tak ada account business yang nak track dia punya cash in cash out kan. So bila nak apply grant ke, nak apply insentif ke, diorang kadang-kadang benda tu dia perlukan nak tengok transition tersebut kan. So alhamdulillah student ni dia gunakan transition list ni saja, and then dia buatlah sikit-sikit reporting yang betul cantik kan, and then dia submit grant tersebut and alhamdulillah dia dapat. So mana kita kat sini benda ni boleh membantu juga, kita tak tahu kan, mana nak tahu mungkin transition list ni bookkeeper kita ni boleh bantu kalau nak apply grant ke nak apply incentive. Saya tak ada kata menjaminkan benda ni boleh mendapatkan grant ke incentive, tidak. Tapi paling tidak pun mungkin boleh membantulah untuk cantikkan report, boleh track balik satu-satu, dah memudahkan kerja tuan-tuan dan puan-puan lah. Kan nak track you punya sales dan juga expenses. Okay, itu adalah salah satu point yang feedback kita lah daripada kita punya user sendiri. Okay, tapi saya nak claim awal-awal, saya tak adalah kata kita punya Good Commerce platform ni memang boleh apply grant, boleh apply incentive. Saya tak ada kata boleh menjaminkan dapat, tidaklah, tapi boleh cuba. Okay, paling tidak pun you dah ada transition list you yang proper. Okay, so itu sahaja berkaitan tentang kita punya bookkeeping. It's very, saya pun kena rush kan kita punya session pada hari ni, tak lama.
Okay, so saya nak go into satu-satu pun is very detail. Mungkin dia di sesi yang lain mungkin kita boleh fokus untuk bookkeeping saja. Okay, so ini adalah sedikit tentang kita punya bookkeeping yang boleh digunakan oleh kita punya user lah. Okay, so seterusnya kita nak pergi ke kita punya modul. Macam tadi modul saya cerita, kita ada lebih 100 lebih modul telah kita develop. So dekat mana nak dapat modul tu? Modul-modul yang telah kita bangunkan bersama-sama dengan kita punya subject expert dengan pihak industri. So boleh klikkan button My Learning. Okay, dekat atas ni ada button, sebelah button My Business ni ada button My Learning. Klikkan button My Learning. So once you klikkan button My Learning, you boleh nampak ini adalah course kategori kita. Okay, so ini adalah course kategori kita. So ada macam-macam. Macam saya cakap tadi mula-mula, di bawah unit keusahawanan digital di MDAT ni, kita ada tiga program kan. Kita ada pedas, ada usaha mikro. So yang dua ni boleh abaikan. Okay, sesiapa. Okay, mungkin ada juga peserta kita pada hari ni mungkin dah pernah join program usaha mikro. So sama je, usaha mikro pun dia still guna Go E-commerce platform ni. Okay, so saya nak sharekan lanjut kata tentang modul kita. So kat sini lah modul-modul yang telah kita develop dan kita masukkan dekat dalam Go E-commerce platform ni. Di antaranya kita ada SEM, ini yang paling latest lah, ini last year kita develop. Dan kita ada live streaming, kita ada Facebook, kita ada Instagram, website dan seterusnya. Yang ni Patronages ni kita ada collaboration dengan pihak Patronas lah, ni hanya boleh apaikan. And then kita ada Idagan Expo, kita ada Komersi Mawan, kita ada juga kerjasama dengan pihak Shopee University. Kalau nak tahu program lanjutan daripada pihak Shopee University, boleh klik kat dalam ni jugalah eh. Okay, so macam-macam lagi kita boleh dapatkan modul seperti copywriting, branding marketing. Okay, ada payment gateway, ada business management. So semua topik-topik ni memang diguna pakailah. Okay, insyaAllah kita akan, macam saya cakap tadi, kita akan update setiap tahun untuk peserta kita dapatkan maklumat yang terkini lah. Okay. Sebagai contoh, saya nak tunjukkan sedikit salah satu topik yang agak biasa peserta kita gunakan. Okay, boleh klik bahagian course kategori kita Instagram. Once you click Instagram, kita ada sub modul tersebut. Inilah modul-modul yang saya cakap tadi. Ada introduction to Instagram business account, kita ada creating content for Instagram business, Instagram optimization, Instagram ads, Instagram insight. So semua benda ni boleh didapati secara percuma. So modul-modul ni memang kita masukkan dekat dalam e-commerce platform ni, and then you guys boleh utilize, boleh belajar secara atas talian, secara kendiri. Okay, sebagai contoh kita masuk salah satu online courses ni eh. Ketika kita masuk introductions of Instagram business account, so once you click, so apa yang you boleh belajar dekat dalam LMS ni? First, dia okay, tadi kan saya cerita LMS, bila you belajar, you dapat sijil, betul? So sebelum you nak dapat sijil tu, you kena completekan modul tersebut. Apa item yang you kena completekan? Okay, item pertama adalah video. Okay, you kena tonton video ni sampai habis. And then kedua, you kena baca kita punya e-book. Seterusnya, you kena jawab kita punya quiz. So you dah complete, you dah lengkap ketiga-tiga item ni, baru automatically, and then you layak dapat sijil tersebut. Barulah dikiranya you complete modul tersebut. Okay, macam mana rupa video, macam mana rupa e-book, macam mana rupa quiz je. Saya tunjukkan contoh. Okay, untuk video tak lama pun. Okay, katakan untuk topik introduction to Instagram business account ni, you boleh klik kat video tersebut and then you nampak kat sini ada thumbnail Instagram business account punya video ni, and then you boleh klik. Okay, and then you play je sampai habis. So it's very interesting video, it's very simple and tak lama pun. Semua video dalam setiap modul tersebut lebih kurang dalam 1 minit hingga 2 minit. Dia takkan lebih kepada 3 minit. Okay, it's very simple, short and sweet. You guys insyaAllah boleh faham, jangan risau. Okay, so make sure you tengok video ni sampai habis untuk you lengkapkan setiap item tersebut. Okay, and then you play sampai habis. Okay, okay, ini sebagai contoh lah eh. Okay, nanti Dr. Bomba boleh lah explore kemudian. Okay, pastikan tonton video sampai habis, and then lepas dah habis ni
automatically dekat bawah bawah sini dia akan keluar learning progress. Saya punya account ni account admin. Saya tak boleh tunjuklah contoh, nanti saya akan tunjukkan dekat dalam slide saya. So dekat bawah ni dia akan keluar satu learning progress, dia akan tunjuk kat sini dia punya indicator. Okay, sama ada you not attempt ataupun you in progress, katakan you tengok video tak sampai habis pun dia akan mark you as a in progress. And then you kena make sure you punya learning progress tersebut adalah completed. Okay, you kena make sure tiga-tiga item ni adalah completed punya status lah. Okay, and then you tengok video sampai habis. When you tengok video sampai habis, you boleh klik kita punya e-book. Okay, kat sini ada gambar buku hijau ni, you klikkan tersebut and then dia akan terus masuk ke dalam e-book kita. So you kena study lah kita punya e-book. E-book kita pun jangan risau tak banyak pun. Paling banyak pun tak silap saya dalam 30 page je. Tapi mostly bawah daripada 20 page lah. Okay, macam contoh macam topik ni dia sampai 9 page je. Okay, so you make sure that you study and then you take note semua dalam e-book ni. Okay, dah nama pun belajar atas daging kan, belajar secara kendiri. Katakan hari ni you nak tengok video, esok you nak sambung baca e-book. And then e-book pun hari ni saya nak baca sampai 3 page je lah. Pun boleh, tak ada masalah pun sebenarnya. Ini adalah belajar atas talian. So dia depends kepada peserta tersebut punya timing management lah. It depends, ada setengah orang dia habiskan satu hari, ada setengah orang dia sambung-sambung. Tak ada masalah. Katakan you sambung, katakan you berhenti dekat page ketiga kan. So you nak sambung, nanti bila you buka balik dekat topik tersebut, dia akan still lagi continue dekat page yang ketiga. So dia dah mudahkan urusan you untuk you nak continue, you nak habiskan you punya e-book. Okay, so you make sure that you open, you buka kita punya e-book ni sampai page yang terakhir lah. Okay, so lepas you dah complete video, you dah complete e-book, dia akan sama juga kat sini, dia akan keluar learning progress you, status you akan completed. Make sure dia akan button tu berwarna hijau. Okay, so you dah tengok video, you dah baca kita punya e-book, for sure you dah boleh jawab kita punya quiz. Okay, so dekat bawah ni ada test, ada take assessment, you jawab quiz ni. Quiz ni pun tak banyak, dalam setiap topik tu satu hingga ke lima soalan saja. Lima soalan tu pun paling banyak lah tu yang kita akan tanyakan dalam setiap modul. Okay, so jawab je quiz, tak ada masalah. Quiz ni pun selalu pun orang akan tanya, quiz ni kalau fail boleh ambil balik ke? Okay, tak ada masalah pun. You boleh retake the quiz tu sampai you complete. And then whatever question yang ditanya dekat dalam quiz tu pun, it depends on dekat dalam e-book dan juga video. So kalau you complete tengok video, you baca kita punya e-book, insyaAllah you boleh jawab assessment. You boleh jawab quiz ni. It's very simple. Okay. So once you complete tiga-tiga item ni, once you dah siapkan atau you dah completekan kita punya quiz, and then tiga-tiga item ni dah keluar button hijau completed, barulah you dekat atas ni dia akan keluar satu ikon sijil. You boleh klik kat sini untuk download sijil ataupun you boleh pergi dekat bahagian my profile tadi. Okay, dekat my profile tadi dekat bawah ni ada completed online training kan. So sebagai contohnya salah satunya yang ni lah, live simulator 2022 ni. Kat sini you boleh download sijil tersebut. Dia sama je sijil tadi dengan sijil yang ni. Saya akan tunjuk dekat dalam slide kita macam mana rupanya learning progress tu. Okay. Ini adalah kita punya contoh learning progress yang telah betulkan. Nampak tak kat sini? So di sini ada tulis learning progress button warna hijau. So make sure tiga-tiga item ni berwarna hijau, baru dekat atas bahagian kanan ni akan keluar ikon sijil. That means it show that you have completed that module. Okay, so make sure tiga-tiga item ni you complete. Okay, ada some of the topic ataupun module tu tak ada video sebab kita buat penambahbaikan, kita akan tukar video yang baru. It will take time lah. Time by time kita akan update kita punya video. Tapi no worries, whatever yang ada dekat dalam module tu you completekan sahaja. Kalau tak ada video then you abaikan. Tapi usually memang akan ada e-book dan juga quiz. Video ni ada setengah-setengah topik kita yang baru tu, kita tak sempat lagi habislah video kita. Okay. Seterusnya. Okay, ni sebagai contoh lah. Complete online training tadi kan dekat my profile tu nak downloadkan CJ tu. So ini adalah sebagai contoh lah. Macam ni saya dah buat banyak lah. Jadi
business model venture. So whatever topic yang you dah buat, you boleh download the sijil. Okay. And then this is our certificate completion. Dia akan beritahu date lah whatever topic yang you dah buat. Ada setengah student kita universiti ni memang suka kumpul sijil kan. So bila you nak apply kerja ke apa, you buat compilation all the certificate pun tak ada masalah pun, boleh je. Okay. And then jika ada sebarang pertanyaan lebih lanjut berkaitan tentang Go E-commerce platform, boleh email dekat kita punya support at go-ecommerce.my. Okay, and then emailkan alamat nama penuh, IC, jika ada nama program, nombor telefon, email, masalah, and then sharekan screenshot. Okay, boleh emailkan kita punya pihak support, nanti support kita akan bantu untuk menyelesaikan masalah tuan-tuan dan puan-puan lah. Okay, so sebelum saya akhiri, okay, saya nak minta tolong, saya nak sharekan kita punya feedback. Saya nak sharekan sekejap ni. Okay. Tak apa, nanti saya akan sharekan dekat ruangan chat. Okay. Saya nak minta tolong tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini scankan QR code ni and then sharekan feedback form kita pada hari ini lah. Ada sebarang soalan tak berkaitan tentang kita punya Go E-commerce platform? Okay, terima kasih banyak Cik Ashraf sebelum okay. So hopefully tanya dulu, saya nak tanya semua peserta ni, korang faham ke faham sangat apa yang Cik Ashraf cuba sampaikan ni? Check dulu. Korang okey ke, faham ke, faham sangat apa yang cuba Cik Ashraf sampaikan ni? Sebab saya tengok tu ni macam-macam. Nur Wihidayu. Wihidayu kata faham sangat. Okey, awesome. Korang. Terima kasih Farah, terima kasih Yin, terima kasih Akilah. So, semua faham. So, basically banyak manfaat yang kita boleh pakai melalui Go E-commerce ni, dan pendaftarannya percuma sahaja. Apa yang korang perlu buat, register, dan juga dalam tu macam-macam. Aplikasi yang ada, termasuklah nak buat reporting sales dan juga LMS tadilah. Maksudnya korang boleh belajar secara atas talian. Okay. So ada soalan tak? Mungkin soalan daripada saya pertama, Encik Ashraf, selain program dalam Go E-commerce secara atas talian, ada tak program secara fizikal? Nak tanya je lah. Macam mana diorang boleh akses? Okay. Untuk program perusahaan digital, macam saya cakap tadi, kita ada tiga program lah. Salah satunya usahawan mikro. Bawah usahawan tu ada usahawan mikro dan juga usahawan siswa. So untuk usahawan siswa ni, yang tadi saya cerita lah, yang IPTE di seluruh Malaysia memang menggunakan syllabus kan. So kita ada juga program pedas dan juga kita ada setakat ni tu je lah. Untuk program fizikal yang boleh tuan-tuan dan puan-puan nak datang ke ataupun nak pelajari tentang usahawan digital ni, kita ada program usahawan mikro. Okay, dekat mana nak dapat usahawan mikro? Untuk waktu sekarang ni, kita still lagi belum open. Okay, untuk nak dapatkan maklumat ataupun info lebih lanjut berkaitan tentang usahawan mikro ni, boleh pergi ke Facebook, boleh cari usahawan MY. Dekat sana ada banyak kita punya informasi terkini lah. Kita ada trainer-trainer di seluruh Malaysia yang menganjurkan kelas sehari belajar berita tentang keusahawanan digital. Dekat sana, dekat Facebook, kita ada banyak informasi yang terkini lah. Itu adalah kelas kita yang fizikal lah. Okay, faham. Sementara tu korang juga boleh pergi dekat link yang saya baru share ataupun scan QR code dekat atas skrin ni untuk isi feedback form lah daripada pihak MDAC. So saya pun tengah isi sambil-sambil Encik Ashraf memberi penerangan tadi. So ada soalan lain tak? Kalau ada soalan lain boleh sama ada buka mikrofon tu, onkan mikrofon ataupun tulis terus di bahagian chat. Cik Ashraf, kita boleh bacalah kepada Cik Ashraf. Okay. Saya ada soalan Cik Ashraf. Ya, saya. Siapa tu? Boleh perkenalkan diri dulu. Saya Awang Amir. Nombor matrix dia 1769. Ya, saya punya soalan. Tahun 4 geologi, jurusan geologi.
Terima kasih. Okey, silakan abang soalannya. Saya punya soalan, kalau e-commerce tadi kan ada untuk track sell, boleh link PL system ke? Ke e-commerce ni? Ke memang kena isi? Tak ada. Dia tak ada link. Setakat ni kita, masa kita develop ni is very basic. Sebab kita nak tengok macam mana penerimaan kita punya PKS dengan micro. Kita ada planning sebenarnya nak kita nak integrate dengan payment gateway sekalipun. Tapi kita still lagi dalam perancangan belum lagi update. Memang manually kena login dekat dalam Google Commerce platform dan update. Oh, kena manually lah. Manually betul. Cumanya data you disimpan secara online lah. Maksudnya dekat dalam sistem. Betul. Okey, faham. Mm-hmm. Tapi kita ada perancangan lah insyaAllah, tapi saya tak berani nak janjikan bila kita akan kan, tapi ada perancangan. Benda tu memang ada. Kita kalau boleh kita nak integrate terus dengan payment gateway kan. Senang tu bila you buat payment, dia terus akan ada whatever sales atau PSPS yang you buat, dia akan auto masuk ke dalam sistem kan. Dia lagi mudah kan, betul. Rio dia punya tu. Okey, terima kasih. Rio. Tak apa. Awang bisnes apa awang? Dia tak cakap je malu. Tak apa. Okey. Okey, ada soalan lain? Ada soalan lain daripada peserta? By the way, sekali lagi saya ingatkan ada dua link untuk korang isi. Satu link yang korang boleh scan terus lah QR code ataupun korang boleh ambil daripada bahagian chat. Ada satu Google Form, satu lagi daripada SESMAT punya feedback form, lagi satu ialah form daripada Go E-commerce daripada MDAC. Okay, kita tunggu lagi seminit Encik Ashraf. Kalau tak ada soalan, kita boleh buat conclusion lah kot daripada webinar kita hari ni kan. Okay, kita tunggu lagi. Mungkin ada yang berminat nak tahu. Tadi Cik Ashraf maklumkan juga, selain belajar online, kita ada program pedas. Itu di luar lah. Nanti boleh dapatkan maklumat di Google. Boleh search lah maklumat berkenaan dengan pedas itu. Ada soalan tanya, Jauh Jen. Miau Jauh Jen, dia tanya, slide ni boleh share ke Cik Ashraf? Dia nak tengok. InsyaAllah nanti saya boleh sharekan dengan Dr. Azri nanti. Okay, kita nanti lepas Cik Ashraf share, boleh contact UKM SESMAT sama ada di Facebook untuk kita share slide tadilah. Untuk pelajar saya boleh share terus dalam UKM folio nanti. Okay, terima kasih. Okay, kalau tak ada apa, mungkin sarananlah Encik Ashraf kepada semua pelajar kita di UKM ini untuk register Go E-commerce, sebab dalam tengok secara online ni, dalam LMS ni macam-macam program. Kalau kat sana memang kena bayar kan? Mungkin sarana Encik Ashraf kepada pelajar, usahawan pelajar UKM terutamanya. Silakan. Okay, sarana saya tak banyak pun sebenarnya, students. So terutamanya student lah, student universiti ni kita sangat menggalakkan student-student kita ni menjadi entrepreneurship. Okay, mungkin bukan sekarang, mungkin nanti satu hari ataupun mungkin nanti. Okay, mungkin you baru terbuka untuk berniaga, tak semestinya you belajar sesuatu bidang. Even though saya sendiri pun sebelum ni saya background architecture, sekarang ni pun saya dah pergi ke arah keusahawanan. So tak mustahil satu hari mungkin you boleh jadi usahawan juga. So kita di PHMZ sangat-sangat dedikasi lah untuk membantu para usahawan, terutamanya di bawah program usahawan ni. Memang kita memang tekad untuk bantukan para PKS dan juga mikro di luar untuk mendapatkan informasi ataupun ilmu-ilmu berkaitan tentang keusahawanan digital. So saya harap student-student dapat memanfaatkan Go E-commerce platform ni. Sebabnya saya suka banyak kali highlight platform ini adalah percuma dan boleh diakses 24 jam, gunakan handphone pun boleh, tak ada masalah. As long as you nak belajar, you nak tahu, nak ambil tahu tentang kita punya ilmu-ilmu berkaitan tentang keusahawanan digital, so di Go E-commerce platform lah you boleh dapatkan modul-modul ataupun informasi terkini berkaitan tentang keusahawanan digital. So saya harap student-student dapat memanfaatkan lah. Itu sahaja daripada saya, hasrat saya daripada pihak MDAC. Okey doktor. Doktor mute. Doktor Azri, saya rasa awak mute.
Terima kasih. Saya termute rupanya. Okey, terima kasih banyak Cik Ashraf. Hopefully pelajar-pelajar dapat manfaatkan daripada satu jam kita punya perkongsian ini untuk register ke Go E-commerce. Bukan pelajar je, orang luar pun boleh, kalau ada ibu bapa nak join pun tak ada masalah kan, boleh register macam Encik Ashraf cakap tadi. Jadi terima kasih banyak kepada semua peserta yang menyertai program kita pada hari ini. So hopefully dapat memberi manfaat kepada anda. Dan of course, belajar je tak cukup. Apa yang kena buat ialah tindakan. Tolong register Go E-commerce ini. Jika ada sebarang persoalan, bolehlah kemukakan sama ada di UKM Assessment ataupun terus contact MDEX yang tertera tadilah. Jadi terima kasih Cik Ashraf. Terima kasih semua peserta. Hopefully kita dapat jumpa lagi. Take care. Mungkin nak ambil gambar ke kan? Boleh ambil gambar. Boleh tak buka apa ya, video kamera korang untuk kita ambil gambar sikit untuk sebagai kenangan daripada Encik Ashraf. Cuba ambil gambar sikit. Ambil gambar. Buka video kejap je. Boleh buka kamera ke? Buka kamera kejap. Kita nak ambil gambar supaya adalah record. Terima kasih yang telah buka video. Sikit lagi, kita bagi peluang 1 minit. Ambillah tai berana ke bagi tudung dulu. Kita nak ambil gambar ramai-ramai. Okey, sikit lagi, kita tunggu 1 minit untuk semua orang bersedia untuk mengambil gambar. Okey, Shidi ready untuk ambil gambar. Okey, Shidi tu orang assessment lah, so hopefully dia dah ready. Sebab grid layout. Saya nak tengok. Okay, terima kasih yang telah buka kamera. Yang belum sila buka, kita ambil gambar. Sekejap saya check, cameraman dah ready belum? Dah. Bagi masa 1 minit lagi sebab ada mau buka. Okay, ready. 1, 2, 3. Okay, lagi. Last one. 3. Ada lagi buka. Mini love sikit, mini love sikit. Okay. Okay, Shidi. 1, 2, 3. Okay, thank you guys. I've added 2ID to the list. Let me know if you'd like to add a time or location. You okay. Can say something like, terima kasih guys. PM tomorrow. Hopefully kita dapat jumpa lagi. Untuk pelajar saya, boleh ke Microsoft Team untuk kita sambung kelas kita sekejap lagi. Okay. Terima kasih banyak Cik Ashraf. Terima kasih kepada semua peserta. Take care everyone. Assalamualaikum. Selamat petang. Assalamualaikum. Selamat petang. Terima kasih semua. Sama-sama. Kita dah habis. Dah. Aku keluar. Okay, bye korang. Thank you. Bye-bye. Jumpa sana pula.